Aku kena tak apa, boleh desak lah bro. Hidup, hidup. Besar lah. Ya. Kita ni hidup ni ni vitamin bagus ni. Kau sungguh istimewa. Kulihat engkau cukup paling bahagia. Ku tahu niatmu itu. Udah tak kaya lo cu ni. Kau nak kata apa? Sedap betul-betul. Apa kita tarik tadi kan? Leleh-leleh lah. Tak nak kata. Tak buat ngopo lah. Ngopo-ngopo ni apa. Tuan goreng. Tak nak tapak. Macam besar. Terbaik.